Oke guys, mancing lagi guys hari ini guys. Jumpa pot baiknya nih. Kita try lu. Bismillahirrahmanirrahim. Strike guys, strike guys, Allahu Akbar, lepas guys, Allahu Akbar. Tak apa guys, tak ada rezeki, cuba lagi, belum rezeki lagi. Okay, cuba lagi. Ada. Nampak, nampak. Aku pun tak tahu korang nampak tak, tapi aku nampak guys, depan mata. Cantik ya sambaran dia. Strike, strike guys. Strike guys. Strike babon guys. Babon, babon, babon. Strike babon guys. Serius guys. Strike, strike. Strike guys. Strike. Alhamdulillah guys. Tak kumpau guys. Tak kumpau guys. Tak kumpau. Alhamdulillah. Tak kumpau. Alhamdulillah. Rezeki strike satu. Allah, jangan lari guys, jangan lari, jangan lari, jangan lari, jangan lari, save dulu, tiba balik goreng. Okay, kita cuba lagi. Cuba lagi. Tengok go dia macam mana. Gulung pula depan ni. Okey. Kita try lagi. Try lagi.
panasnya guys. Panasnya luar biasa. Kau nampak? Nampak aku rasa. Panasnya mantap cikgu. Bukan kaleng-kaleng. Baru strike seekor takkan sepi.